Salut là. Bon. Aïe. Comment elle nie? I'm still alive. What the bird doing? Bên này. Ừ. Ở bên kia. Phải lá. Get here on your bitches. Thank you.
down. Bro, help me, bro. Bro, help me. Help me, bro. Bro, help me. Get shit on. Ni kan ni kan? Sekian yang awet aircon ni kan? Yang ping biru kan? Tutut! Nyong! Kau dah mati kan? Belum. Sakit bro. Bilang. Macam mana tembok wey. Sabar, sabar kan, sabar tu. Sabar kan. Sabar. You don't sabar to me, I don't sabar to you to me. Nah, you jatuh pula. Ya, mana pasal you bitch at all. Ha, ambil ang, member ku tembok ang. Tak ada, tak kena. Tak kena. Lah. Wah, aku nak lari my pump. Fuck you.
shit on! Get shit on! Your ass! Your ass, bitch! Abang Zeki macam Melayu je tu. Eh, friend, friend, friend. You fucking bitch. Yo, hit me in it. Yo. Why, man? Bro. Kenapa tak main keyboard? Alah. Ini pukul apa? Aku tengok duit elok cranking pakai controller lagi, main keyboard lagi yang jalan lah. Tengok lah. Ada white lah. Belum tu eh. Ada kosa dua-dua. Weh, takut! Weh, aku tak letak tangguh tu. Berapa bagi main? Aku tak letak tangguh tu. Fuck! I run like a bitch. Apa masalah dia kerja aku? Dengki. Buat mati. Dekat aku tu. Dari atas sana sampai ke bawah. Ih, apa dia tak buat hati ni? Matang tu. Nanti kan, bilik kan aku pindah nanti kan, aku pindah. Lepas tu nanti, bilik aku nanti aku ni. Aku buat room tu, lepas tu aku pergi tu. Lepas tu nanti aku tengok. Buatlah room tu sekarang, buat kenangan. Dok, bukan. Macam aku tak pindah lagi kan dah, kenapa? Tunggulah aku pindah. Bab. Tunggulah aku buat bilik aku elok pun, ni main duduk atas lantai lah. Tunggu aku beli meja ni. Weh, Kai, hang punya TV tu letak LED yang belakang tu. Tak ada, mana? Ai. Tu itu ada yang tak nampak kau hang buat jari pak tu. Oh, tak tahu. Tak kontak dah. Mana dah? Tak ada, ada cabut. Ada cabut apa? Buat letak TV. Ya. Tak ada. Aku cabut, malas aku. Nanti aku beli lapar LED nanti aku letak belakang TV, belakang meja. Lepas tu aku terus sambung kat bawah meja. Wow, cool. Lanap Isa. Thank you.
empat kali, bukan nombor empat. Bukan nombor empat. Saya masuk nombor lain lah. Oh, fuck you, man. Eh, yo, fuck you, man. Yugi. Kan kursi gaming apa apa? Aku tahu. Dah hancur tu. Memang ya. Aku tengok tak relax weh. Apa spray aku ni? Macam tak ada air sikit. Bongok lah tak boleh. Dah, aku malas tu. Bongok lah. Ramai gila orang anjing. Dah lah. Hei.